Hello, my friend. Okay, kita lawan tak tahu siapa kan. Tengok lah. Q. Satu lag lah. Limbo. Oh, asterism. Asterism. Stalabista. Satu hit tu. Butuh dia. Taking ah. Mission accomplished. Take no prisoners. Ui, 770 ke ping aku. Baik lah. Jangan lag lah. Ping pula. FPS. Ping 16. Lagging lah. Apa benda ni? Lock and load. Mission failed. Take no prisoners. Mission accomplished. Operation is a go. Shell. Woo! Scrap! Take no prisoners. Fire in the hole!
padi mari padi. I'm black. Diam. Mission accomplished. Nice. Operation is a go. A bomb has been planted. Mission accomplished. Babi dia buat pun hit dia mati pun. Mission accomplished. GG.